Hi you all, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini I'm bersama dengan tetamu istimewa Kak Izan. Nah, datang daripada kota baru, datang walk in ke butik Ira Syukri. You all tengok Kak Izan grab. Banyak tau Kak Izan grab. Kita punya kain daripada Ira Syukri. Kak Izan cuba cerita, Kak Izan grab apa? Kak Izan grab kain baby penuh, jana eksklusif 2 pasang. Ha, I dah cakap kalau akak-akak datang tengok sendiri kualiti kain baby penuh, mesti akan grab at least sepasang baby penuh. Ha, akak cuba akak bagi tahu apa yang akak buatkan akak berminat sangat dengan kain daripada Ira Syukri. Cuba akak cerita. Kain lagi batu dia lah, saya suka batu dia. Macam mana dengan penjagaan batu daripada Ira Syukri ni, diamond dia tu? Macam mana penjagaannya? Kat ni okey kot rasanya. Senang biasa kan? Pakai lah. Kalau biasa pakai batu, biasa tahulah macam mana nak jaga dia. Dengar tu you all, penjagaannya sangatlah senang. Akak-akak boleh masuk mesin je kan? Boleh masuk mesin, tak ada masalah. Okey.